9 tips WhatsApp yang mungkin anda tidak tahu. Pada WhatsApp, anda boleh aktifkan fungsi membuat salinan pendua yang mana sangat berguna sekiranya anda bertukar peranti dan ingin mengakses chat-chat yang lepas. Pergi ke halaman settings, kemudian klik chats dan klik chat backup. WhatsApp turut mempunyai fungsi start message. Untuknya, pada sebarang message, tekan untuk seketika dan tap pada ikon bintang yang hadir pada bahagian atas. Mesej berkenaan boleh diakses melalui bahagian start message di WhatsApp. Pada mereka yang sering bekerja menggunakan komputer namun masih ingin mengakses WhatsApp anda tanpa melihat kepada telefon pintar, anda boleh pergi ke web.whatsapp.com dan imbas QR code yang tertera di skrin komputer anda menerusi aplikasi WhatsApp dan WhatsApp anda akan tertera di skrin komputer anda. Mudah aja. Bagi mereka yang sering menggunakan panggilan menggunakan aplikasi WhatsApp, ini merupakan cara untuk anda menjimatkan data. Di halaman settings, anda klik data usage dan tandakan pada low data usage. Sekiranya anda mengubah nombor telefon anda, anda boleh pindahkan data dan akan sedia ada dengan mudah tanpa perlu melakukannya secara manual. Untuknya, anda hanya perlu ke settings, klik account dan pilih change number. Anda boleh menetapkan bunyi notifikasi berbeza untuk seseorang ataupun untuk kumpulan-kumpulan chat tertentu. Contohnya suami isteri, pak umakwa ataupun grup chat rakan sekolah atau rakan sekerja. Menerusi, tekan pada nama kenalan tersebut dan pilih custom notification. Di situ anda akan lihat senarai bunyi yang ada dan anda boleh pilih bunyi yang anda suka. Baru-baru ini WhatsApp telah menyokong penghantaran dokumen melaluinya seperti dokumen Word, Excel, PowerPoint dan juga PDF. Untuknya, anda hanya perlu tekan pada butang attachment dan tekan pada ikon documents. Melaluinya, anda boleh pilih untuk hantar dokumen Word, Excel, PowerPoint atau PDF. Sesetengah orang tidak suka anda dilihat online ataupun dilihat sudah membaca mesej yang dihantar. Jadi bagi mereka yang ingin mematikan fungsi blue tick ini, anda boleh ke halaman settings, kemudian klik account dan klik privacy dan jangan tandakan pada bahagian read receipts. Tips seterusnya ini mungkin berlaku pada semua orang terutamanya bagi mereka yang ada kumpulan-kumpulan chat WhatsApp. Jadi apabila ada kumpulan chat ni kita sentiasa dihujani dengan video dan gambar yang bagi kita mungkin tidak perlu ataupun ia mungkin memenuhkan memori telefon pintar anda. Jadi untuk menghalang muat turun gambar atau video secara automatik, anda perlu ke halaman settings, kemudian klik data usage, kemudian nyah tanda pada kotak yang anda perlu. Jadi itu dia antara tips-tips yang berkaitan dengan WhatsApp yang ingin kami kongsikan kepada anda semua. Diharap tips-tips berikut merupakan sesuatu yang berguna dan bermanfaat buat semua penonton video Amans. Baiklah, saya Nisa untuk Amans. Gerak lu, papa hawa WhatsApp. Yosh!